So ni adalah footage aku ambil pakai directly mic daripada iPhone aku. Belakang ni adalah aircon aku. Betul-betul belakang ni aku pakai kereta kelisa. So aku letak betul-betul dekat dengan aircon. Aku set aku punya aircon ni pada kadar 2. Audio dia korang rasa macam mana? Boleh dengar atau tidak? Clarity dia macam mana? Boleh tengok. Dia punya Bluetooth pun aku tak connect lagi. So okay, ni lepas aku dah pakai benda ni, aku dah connect phone aku dengan setting yang sama juga. Phone tu duduk kat situ dan aircon tu. Korang rasa macam mana footage dia? So aku akan tak buat edit apa sekali pun dekat footage ni. Aku akan terus upload. Korang bandingkan sendiri in terms of dua quality ni macam mana korang rasa. Adakah mic daripada earbud ni betul-betul membantu, ataupun kadang-kadang macam Teams ke apa-apa apps dia ada dia punya filter sendiri untuk dia punya mic. I also set up another one using left and right. So how do people feel about the audio? With the same setting as the first and second earlier, I didn't change the background behind, also on a scale of 2. So the blow is really directly on my face. Who says whether the audio quality is the same as the second video or not?